Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kembali kita di MG3. Alright, pagi ni Zik nak pergi ke JPJ untuk tukar status kereta Zik daripada warna light, warna silver ke warna biru guys. Jadi kereta Zik ni asal dia warna silver, tetapi Zik dah cat semula dan ianya berwarna biru lah sekarang. So Zik nak pergi ke JPJ untuk buat pertukaran warna tu. Tetapi Zik tengok kat Grand Ori sebenarnya tak ada tulis pun warna benda semua, cuma nak update sistem supaya insurans semua update lah kereta warna apa. Jadi kalau korang contohnya na'udzubillah kan, tiba ada accident ke apa-apa, tak ada masalah dah lepas ni, sebabnya kereta korang dah didaftarkan dekat dalam sistem JPJ, iaitu kereta warna sekarang lah. Jadi kalau korang yang tertanya, Zik, wrap perlu juga ke pergi JPJ kan untuk check? Okay, yang tu Zik akan tanya sendiri officer dekat JPJ tu, pegawai dekat JPJ, untuk kita tengok adakah rap perlu tak. Dan borang tu bernama borang K8 lah. Perlu ke isi borang K8 tu jika korang rap kereta? Jadi korang akan tunjuk lah Zik ada depan JPJ untuk buat proses ni apa benda semua. Kita pergi dulu ke JPJ. Lepas pergi JPJ, Zik akan cerita balik kepada korang guys. Macam biasa lah geng, kalau tak penuh tu bukan JPJ guys. Okay, jadi kalau korang pergi JPJ, janganlah print borang macam Zik buat. Korang kena datang sini, korang kena ambil borang tu sendiri. Sekarang ni Zik pun biasalah, dia punya proses kan, kita tak tahu nak macam mana dia punya proses. So Zik pergi JPJ, lepas tu jumpa dengan pegawai, lepas tu pegawai tu bagi borang baru. Lepas tu korang kena tangkap gambar kereta korang warna yang baru. Yang tu Zik tak ready lah. Zik pergi dekat kedai print, nasib baik sebelah ni ada print. Lepas tu Zik print warna baru yang Zik punya kereta. Lepas tu sekarang tengah tunggu lah. Tunggu dalam 30 orang guys. Mungkin dalam sejam lah duduk kat sini. Okay geng, akhirnya proses untuk pergi ke JPJ tukar warna alhamdulillah sudah settle. Alright, jadi Zik akan terangkan balik proses dia macam mana. Okay, Zik pergi ke JPJ. Lepas tu borang yang Zik dah print tu tak boleh pakai guys. Kena ambil borang dekat JPJ tu dan tulis balik benda semua. Dan korang kena sediakan salinan IC satu keping. Lepas tu dengan gambar kereta korang yang terkini lah, warna yang baru terkini, dua keping. Okay, lepas tu bila dah tunggu nombor giliran benda semua, dalam sejam lebih macam tu lah Zik tunggu. Lepas tu pergi ke kaunter, bagi benda semua. Tak ada perlukan bayaran guys, tak ada perlukan bayaran, semua free. Dan Zik tanya juga kat kaunter, kalau contohnya korang yang buat wrap kereta, okay, untuk wrap kereta ni dia cakap tak perlu buat untuk pertukaran warna guys, sebab ianya adalah macam sementara lah. So kereta asal boleh nampak lagi warna, jadi tak perlu buat. So kalau korang yang cat je, korang perlu buat lah. Sebabnya apa korang pun perlu buat? Okay, bila korang dah cat kereta, dalam sistem JPJ ataupun sistem mana-mana yang melibatkan grant lah, dia akan tulis kereta asal warna apa. Okay, bila contohnya na'udzubillah kan, ada accident ke apa-apa kereta korang, korang nak claim insurans tu akan tengok warna asal kereta korang warna apa. Jadi kalau wrap ni boleh buka, so boleh nampak lagi kereta warna asal korang macam mana. Tetapi cat ni korang nak tengok warna asal macam mana dah kan, sebab dia dah cat, dia dah warna yang kira permanen, bukan warna yang kira kita pak lagi warna asal. Jadi itu memang korang kena tukar. Jadi kalau korang yang tertanya juga macam, kalau Zik kalau cat luar saja, dalam tak cat, itu pun still kena tukar juga. Kalau apa-apa cat, kena tukar ya guys. Jadi itulah dia proses Zik pergi ke JPJ. Semoga video ini bermanfaat guys. Memang Zik cakap pergi JPJ, memang korang spend sejam lebih lah kat situ, confirm. Jadi Zik dah tukar alhamdulillah. New Year tu, baru nak tukar JPJ. Lepas tu dan renew lesen guys. Jadi kalau siapa yang tak tukar lagi, bila korang dah cat kereta, korang tak tukar lagi kereta korang warna apa, baik korang tukar guys. Sebabnya kita tak tahu apa yang akan jadi. Tiba-tiba na'udzubillah, kita tak tahu kan kereta apa-apa semua, tak boleh nak claim insurans, masa tu baru nak termenung guys. Jadi jangan lupa guys, kalau korang cat kereta, tukar. Kalau korang wrap kereta, tak apa, tak ada masalah. Okay, jadi itu saja guys. Semoga video ini bermanfaat guys. Semoga semuanya terjawab untuk korang. Korang pergi JPJ sekarang dah tak pakai tiket-tiket dah, semua pakai apps. Imbas code tu, lepas tu macam tu. Dia dah sistematik sikit lah. Sebab tu tak nampak orang beratur panjang benda semua, tetapi ramai kumpul kat situ. Okay guys, itu saja guys. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share. Kita jumpa lagi episod akan datang. Assalamualaikum dan ciao. Ha guys, dah habis tonton dah?
Relax dulu guys. Jom subscribe dan tengok video-video Zik yang lain. Psst, tak apa bang. Tengok kena racun, beli je dulu. Duit boleh cari. Terima kasih kerana support Zik, dan Zik doakan kepada korang, semoga korang dimurahkan rezeki.